Hello guys, kulumbang tam tam gum sedan video bol na bol sabai nei jinga alas bidang test pun ni pai angni abu oceaner na jinga aini bilogoni saze angni bi bo oceaner na abu daklin pui deman pai abu lanaw dungim na na binanaw ya abu ni binanaw lanaw pai ang da naokata hanai jaygeyaw dunin na gida abu ka pai jinga dai thangsin na na guys nai langde naokata jayga ka nungsirbo. So guys, ang ni video ko nang tamo na nine interested. Panay lang video ko start kalam siyang ha. It's not tech, Deng, yeah. Deng, deng. Kaili nang utang na gito naman. Oh. Ha? Wah, bye, isa. Bye. Wah. Labi, isa. Guys. Bitang zaman apa nih? Berat musang-musang rilis lah. Kau sendung ar nabi yau, mai bar yau. Ah, tuh mai pejana dong. Nama mai bar yau, mana nih? Kebare. Deh, saya dia kayu deh, saya mukangai. Eh, pasal saya still, nak pergi deh, hai lah hai, ni sudah. Oi, ayo ayo, pergi lah yang ni sekut kerja. Pak lah ya. Nee, guys mana? Masa nak pergi deh? Rilis lah, nak pergi dah na? Rilis nama. Rilis mana? Ini pergi lagi. Mai baru, ziarah barang sana dong na. Ii, musang-musang sana dong. Eh, barang ham ni nubai. Ini nengah kar baca tu balai. Ham prambe. Anga karane, sanse karu tato yu anga. Umpan yang neng bukan kerja, obis bi bintang asakri mencegan. Muntua. Bintang asakri mencegan, alai ia kalau bintang asakri mencegan, ek builder sesama. Ayuh habab. Mana mana sokti. Sokti, thalangan beranung apa neng? Jadi selagi mana bintang juga, berat size sana dong lagi malay. Lagi puzaya. Teka berat sana dong. Yang pada neng yang berat bisa sampai mana guys? Kupu anza bay, kupu anza. Sesat itu ini. Ham kering kering aram terjatuh, mudah mah pikirah. Thank you so much, Rosika. Jadi ni last lagi muncikan bagi kami. Mana nak biar thangsinar na, mamiyo ni sini, maya ni sini sakriyo. Mana thangan nengah? Anga. Eh, dana zatua. Malay. Neng mana ye sinsel kang wangke? Yes, wah, hossa ke angin sel kang lama guys. Neng leh mana aku makas nih khasis kotole. Anga seang gigi ina delay maya. Aku yang gede. Ang ni bina nau zai deh. Guys, nih senapuni Supriya, Bromho. Eng, pesen so, maba yang mendung lagi ya. Notice, miss notice, miss notice online. Dede, bunga hana ini tak? Thank you. Ajaran kalau itu. Panen ini, kau thank you. Eh, ini korup deh, cikgu tu cium. Tu. Dengar ayah. Kau berde. La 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 la. Macam mana? Tapi hei. Wah, aku lapor. Nagran, nalamu, mama. Mudah. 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 Video se, hai nak, hai dek. Hei, apa yang ini? Video? Nai siapa nak? Abu A, Abu Buraya. Wah, senyum mendo, serilai, ser. Ser serilai macam. Video se mana itu? Abu A nai ini pia. Naokata zaygeo, egnom proku pesinga. Sen pa, ai ni, no munar nai ya, pa ayah, hapa zapa nalai. Iya ini far angin nering lelanga. Jangan selang le. Ane ini no kahaya aku dah rasa nggak. Abu zangis. Benda di peotang bay. Ayo mana? Kedai mana yang mau peotang? Eh, ha? Nau kat? Nau kat yang nggak? Harga dah nau semuanya siapa? Oh, mak mungkul barang semua. Kalau nggak buat. Kamu siapa guys? Sengah. Dia berhati hati habun ani ke bosan biar na. Isteri kamu siapa bezanya dah? Pas tak siapa bay? Isno bawa ni. Sabtu. Ah, sih orang nobu. Hey guys, kalau ni sih jengda ya. Apel, barang. Habis ni nasi. Kunci deng. Tuk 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 tuk. Mana melihara saya na?
Africa ini. Kalu. Kalu kalu. Kalu ini ini. Cek. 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 Playa. Cek lihat nih. Kalu. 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 Mekuna. Kalu. Kalu. Guys, dengar ya, duga ini nih pressa pakai, pakai pressa nih. Kamu jangan ngerjain nih, pakai. Angga. Sase YouTuber Nino sedang punya guys. Ang media benar na YouTube kuliah nane mainati blog na. Ang nengkang mana dah dekayan. Naokatayao nai jaga ni nara na. Bayang ni apa saya. Bibenang bibenang mana wajib. Bibenang saya yang ang ni pung bayi jinjor. Dah dekayan ang sana guys. Ani ame ane dia. Ayo nak, melayu korang kamp sini dulu na, dan ini biar na, sengah ayu ni bida, mana ayu ni pelikan bida nalai, mana sengah mama sabar. Kita sengah ayu sur, ada mana misal sur, mama lah na, baca kila balik kuda sampai. Naya, kamu agus apa sur? Hi guys, dah dekayan ro, makan kau nutok. Blogger ah, ya sebaik bawa mayrong, mana dem vitamin mayrong ada na, ya na fry, fry, thasong krik mana iya, thaso, bayo mabe dah, zansi jeng dah, alas tapi bang kama buketa buketa manja iya, kama mana lokal ada na, dem pare press, vitamin. Asyik dah sih sopi deh nih, engkau zat gaya, ah zat ya nih ni dia sih, aku ane ya aku, engkau zat ya nih, kerja kita apa? Pasong kerja nasi. Pasu deh nasi gigi. Naya ni ya, dah sopi deh, tangsi kan nih, ane ya nih, nih zanai terisa. Mawan nak aku betul nampin juga sih. Nampu zaman hari jeng. Ina jeng nana, mienati mai nawa nih. Ang ni bi benang, mana pung bayi ninja le? Bisi dah. Nila si sedo. Kamu kita mama kita si. Kita terna, kita minyak dia si. Ini kita nanggo. Kapal kita nang si di, kamu kau menzai nene. Bawa mayrong agam. Kita minyak di, kamu. Ini mayrong kau menzai nene. Gebrap azikali. Paya wan muna na. Naya kira bapa muna azikali. Fana muna. Ini kah ateu muna. Naya kira nane ada merasa gan. Surpa naya kira. So guys, tangan kerja ada sengah. Ready jawab ibu tang jawab. Aku apa ready jawab ini? Ani apa tang panai dene? Tang panai dene. Di payau. Di payau tang panai. Isgur di payau berkelain agar benda waktu awal. Berkelain agar. Bye, tang si day, bye bye. Main nanti agai. Bye ini pung bayar zana. Depend bye. Kebau ni, kalau jenis lelak mana, kalau mungkin batas sini, kalau sini lah. Kedahun dia, kalau dia sahaja ni bersih kelih macam ni. Hi, berai. Hangsai. Hangsai. I love you. Ijung rai le, langgai ijung rai le. Nai sing nak, berai. I love you, wah, ang nak. Hangsai. Ijung rai le, dek. Hangsai. Ijung rai le, lai. Ijung lah, ni ya tau, tu mui apa, ijung apa dah ya. Mama sen nak dia ke mana bayi cuma ni je, betul lah betul. Thanks ya, nazar ngah. Nau kata saya kerana thanks juga. Berat gua bosan bayi pun pergi ya. Awal mana, saya tu siapa nama anda? Oh, 16 November ros. Pergi mana sengah? Si dua nombor ros. Pergi mana sengah? Kedua ya. Ada thanks ya, na. Oh, tu kau lemah tu ikhijah pun siapa ya? Ah, tu macam siapa? Di sana di payau lang naik dia ni kan? Nagran lah de, nareng tumra lah bayam pay, kusir lah bay. Kusir. Nih, kusir apa macam kan tar? Payang guys, go auto garan sen payang nutang sen na. Naokata ni soga guys. Naokata ni soga. Di nali nama mana? China ni, nak kata China ni ni ada. Nak kata China ni ya. Nai abu mungkin lekam anda. Ikut orang snake aja abu ke, empai mana angker se snake lepo bay, empai angker. Na hurnanin snake lepo gay. Isemat lekro bay abu. Thank you, jasa siang mat lekro nanti kai.
Guys, it's a no to bang video.